Tahong. Tahong. Tahong, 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 tahong. Carla, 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 Carla. Paula. Paula. Final na ni, final guys. 1, 2, 3, go. Tahong. Carla. Tahong. Tahong. Tahong, tahong. Paula. Paula. Ah. Paula. Ah. Paula. Ah, ah, mas bagi. Ah, auto si Maki, guys. Pag-baulak, eh. Sige, Ali, Mac! Ali, Mac! Mac, Ali, Mac! Tabangin ko tanaw, Mac. Tabangin mo tanaw din, Ali. Again, Paula, right? Paulo, left. 1, 2, 3, go. Tahong. Tahong. Carla. Paulo. Paulo. Paula. Tahong. Carla. Tahong. Paulo. Carla. Kamu dalam wah. Denano. Ya, dai. Kamu bisa menang. Kamu dalam wah. Sige, 1, 2, ready. Tahong. Tahong. Tahong, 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 tahong. Carla, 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 Carla. Paula. Paula. Okay, 1, 2, 3, go. Tahong. Tahong. Carla. Carla. Paula. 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 Carla. Lala kanyana. Okay, dito. Sibog ba, sibog. Sige. Tahong. Tahong. Ay, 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 ay. Hala. Sige. Ready. Tahong. Carla. Carla. Carla, Carla, Carla. Tahong. Paula. Carla. So, and the winner, Casey Prince. Yeah.